Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan buat seluruh rakyat Malaysia dan seluruh dunia. Pak cik, mak cik Auto Arum seperti biasa anda semua sedang menonton secara eksklusif live politik paling panas di dunia bersama Jufazli Syamad, King Mika Baru Politik Malaysia yang telah berjaya menumbangkan semua Perdana Menteri secara mengejut di Putrajaya. <laughs> Pakcik Makcik Oto Arun, wow, baru berapa saat? Sudah 300 lebih dan orang menonton. Uh, selamat datang Pakcik Makcik Pakcik Oto Arun. Uh, cyber troopers, cyber troopers, stone, aba, anjing, anjing kurap, uh, perikatan perjudian nasional, parti lebay kaki judi, masih uh, dia ada, ada cerita cerita politik panas untuk hari ini. Jangan lupa Pak Cik Mak Cik Arung ringan-ringankan jari anda untuk tekan butang like, Tap-tap screen Hari ini uh, cuti lagi kan? Uh, saya tahu malam ni anda semua sedang mencari hiburan untuk berketawa. Jadi tolong bersiap sedialah untuk ketawa ya. Sebab saya ada rahsia-rahsia politik lagi. Saya mau kasih bocor. Ah. Disebabkan pecaturan kuasa ni dari tahun 2014 sampai 2022... Disusunatur oleh uh, Kingmaker baru politik Malaysia bernama Jufazli Syam Ramai orang tak tahu kan? Jadi disebabkan kamu ni pun semuanya ketinggalan kereta api. Tak tahu apa-apa. <laughs> Izinkanlah saya untuk memberi syarahan percaturan kuasa Malaysia. Ya? Tun M. Koya. Berdarah benana lubang telinga tadi petang saya telanjangkan, saya bogilkan. Tun, tun. Keputusan yang di-Pertuan Agong melantik Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10 tu Sememangnya muktamad ya Pak Cik Oto Arum Zahid Hamidi dan Amno BN Sokong Datuk Sri Anwar jadi Perdana Menteri ke-10 tu Keputusan memang muktamad tun memang tak boleh u turn tun M nak marah macam mana pun nak meroyan macam orang gila macam mana pun tak boleh tarik balik sudah keputusan yang dipertuan agung dan keputusan UMNO PN Tun M ni dia ingat kalau dia memfitnah yang di Pertuan Agung, Raja-Raja Melayu dan Datuk Sri Anwar Ibrahim Dia ingat rakyat akan buat demonstrasi depan istana yang di Agung. <laughs> tun, uh, kalau anda perasan Tun Abang Muhyiddin sempat buat demonstrasi ya suatu uh, anjing-anjing kurap mereka paksa Agung untuk cepat-cepat uh, lantik Muhyiddin jadi PM ke 10 walaupun Muhyiddin tak ada sokongan majoriti semasa sesi temuduga jawatan PM ke 10 yang ini saya sudah maklumkan dengan pihak Istana dan Putrajaya dan pihak Bukit Aman. Saya pesan uh, keselamatan yang dipertuan agung dalam apa-apa krisis percaturan kuasa Malaysia adalah sangat-sangat utama kepada saya. Sebab kita memang tahu uh, nyawa yang dipertuan agung, nyawa Raja-Raja Melayu ini sangat-sangat uh, berharga ya dalam percaturan kuasa dunia, percaturan kuasa Malaysia... Kerana memang kita dapat maklumat Kuasa-kuasa uh, besar asing Di seluruh dunia cuba mencucuk-cucuk jarum uh, Musim PRU 15 uh, Nak hasut rakyat Untuk buat huru-hara depan istana Sial cukup sial Malang sangat malang uh, Semua perang-perang hasutan ni Macam termasuk demonstrasi depan istana agung Peristiwa 13 Mei 1969 Semua tu Tak jadi Ah, kenapa tak jadi? Ha ah, ini rahsia dia sebab saya sudah bagi intelligence briefing uh, kepada Yang di-Pertuan Agong dan uh, pihak Putrajaya. Semua polis wajib jaga keselamatan dan nyawa Yang di-Pertuan Agong jika berlaku huru-hara politik. <laughs> sebab inilah Tun uh, gagal menghalang Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri ke-10. Sebenarnya, uh, kita memang tahu backup plan dia untuk halang Anwar ni jadi PM ke-10. Satu hasutan perkauman, resis dan hasutan uh, agama sempit. Dan ketiga adalah... Uh, isu 13 Mei 1969 Keempat Ah, berdemonstrasi depan Istana Agung Ini ah, memang kerja-kerja diorang ni lah Kerja-kerja Perikatan Perjudian Nasional Parti Lebak Kaki Judi yang Tak dapat tipu yang dipertuan Agung uh, Tiga minggu lalu ya di Istana Jadi kalau anda semua perasan uh, Keselamatan yang dipertuan Agung dan Raja-Raja Melayu Memang dikawal ketat Oleh pihak Istana di seluruh negara ya sebab memang kita dapat uh, intelligent information uh, PRU 15 adalah peluang terakhir Tun untuk menghuru harakan negara tapi what happened today uh, jutaan terima kasih kepada pihak tentera pihak polis diraja Malaysia uh, agensi-agensi penguat kuasa undang-undang yang sangat laju bertindak ya seperti yang saya nasihatkan berbulan-bulan yang lalu It's very good Yang di-Pertuan Agong, Raja-Raja Melayu Intelligent-intelligent kita dalam PDRM Di Istana dan Putrajaya Sangat efektif, sangat proaktif Sangat cepat Menjaga keamanan Keselamatan Dan nyawa Raja-Raja Melayu ha. Kalau nyawa Raja-Raja Melayu ni Mati dibunuh, mati ditembak Hancur negara ni ya, Pakcik-makcik otak-otak kalau ada orang buat onar depan istana yang dipertuan agung Kalau anda masih ingat ya Istana yang dipertuan agung pernah buat demo uh, Apabila ada penceroboh-penceroboh masuk ke dalam istana yang dipertuan agung ha. uh, Dan waktu itu demo dibuat oleh pihak polis di Raja Malaysia Untuk uh, bersiap sedia sejak beberapa bulan lalu lagi sebab memang uh, yang di-Pertuan Agu Raja-Raja Melayu tahu, tu ni kalau dah kalah memang akan buat huru-hara akan buat pertumpahan darah, akan main bunuh-membunuh. Jadi saya puji ya uh, saya tak lupa ya, polis di Raja Malaysia buat demo di perkarangan istana yang di-Pertuan Agung. apabila ada demo pencerobohan pecah masuk ke dalam pintu utama istana yang di-Pertuan Agung, dan tujuan demo ini yang ramai orang tak perasan, ia ada adalah untuk persediaan uh, PRU 15 bagi memastikan keselamatan dan nyawa yang di pertuan agung, permaisuri yang di pertuan agung, anak-anak yang di pertuan agung, cucu yang di pertuan agung dalam keadaan yang memang 300 terjamin selamat. So ini yang Tun uh, meroyan jadi orang gila ya Sebab dia tak boleh tipu yang dipertuan agung lagi Tak boleh tipu Raja-Raja Melayu Kuasa-kuasa besar asing punya Spy dalam istana, dalam putrajaya Tak boleh tipu yang dipertuan agung ya Sebab kita memang Perhati uh, satu persatu uh, Pengkhianat-pengkhianat petualang-petualang ni dia punya modus operandi Bukan sahaja untuk menghalang Anwar Ibrahim Jadi Perdana Menteri ke-10 Dia sambil menyelam Minum air Dia Nak hancurkan Anwar Ibrahim Lepas tu dia pun nak hancurkan Raja-Raja Melayu Jadi tu Dan kuasa-kuasa besar Yang menonton video ni Saya tahu anda marah Dan hantar meja tengok video ni tapi itulah, ya. Tun M terlampau dupang sebab kantoi buat konspirasi fitnah liwat tu. Jadi, Tun, uh, sebelum mati tu, nanti minta maaf dengan saya lah. Minta maaf dengan Dato' Suwi Anwar Ibrahim. Ya? Uh, konspirasi untuk kurangkan kuasa raja-raja tu, untuk fitnah raja-raja tu pun... Saya harap Tun Em kalau sebelum ditarik nyawanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala di usia 100 tahun ke kena minta maaf dengan semua orang ya. Sebab saya kesian tengok Tun Em ni. Katanya matlamat lamat menghalalkan cara. Jadi Tun Em penggal kepala diri sendiri, tembak kepala diri sendiri apabila yang dipertuan aku raja-raja -Raja Melayu melantik Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10, itu juga adalah Politik uh, amat lama menghalalkan cara kan? Yang Tun ajar, uh, UMNO, BN dan Pakatan Harapan yang Tun M tak suka berkahwin tu, uh, itu juga adalah uh, ideologi politik amat lama menghalalkan cara. Tidak ada dalam undang-undang perlembagaan uh, UMNO, BN dan Pakatan Harapan tak boleh berkahwin ya Tun M. Uh, tidak ada juga dalam perlembagaan ditulis bahawa yang di perletakkan agung tidak boleh melantik datuk Suya Anwar Ibrahim Jadi Perdana menteri ke 10 jadi saya kira Tun M kena baca balik. Lah undang-undang dan perlembagaan demokrasi Malaysia itu pun kalau Tun betul-betul penganut sistem uh, demokrasi. Jadi Tun a uh, sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jua. Sepandai-pandai Tun M nak perangkap saya dengan Datuk Sri Anwar Ibrahim guna konspirasi fitnah liwat pada tahun 2019 tu kan? Akhirnya uh, senjata yang Tun M guna untuk uh, hancurkan saya dan Datuk Seri Anwar Ibrahim itu gagal dan memakan diri Tun sampai Tun M caca merba ya dalam percaturan kuasa ni hmm, Tun M ni dia tak boleh hidup dia ya. uh, dalam Malaysia ni dalam percaturan kuasa dunia kalau dia tidak cakap uh, fitnah liwat Anwar Ibrahim hari-hari. Ini rahsia saya nak bagi tahu. Uh, Tun M dengan ejen-ejen kuasa besar asing dari tahun 1998 sampai 2022 ni kalau kau bercerita dengan ejen-ejen politik Tun kalau kau ditangkap oleh ejen-ejen kuasa besar asing ni diorang akan cerita main topik diorang adalah fitnah liwat. <laughs> ya. Sampai nama saya dibawa-bawa ya. Kalau tadi nama Saiful saja yang dibawa-bawa, eh, eh tak ada masalah. Eh nama saya dia nak pergunakan. Hmm, jadi tuan. Siang pagi petang malam cerita fitnah liwat dengan tujuh keturunan Tun M. <laughs> jangan terlampau dupang, jangan terlampau. Iyalah, jangan terlampau gila. Tengoklah Anwar Ibrahim hari-hari tu nak perangkap pasal konspirasi fitnah liwat. Zaman baru ni Tun tak dapat perangkap Anwar untuk tahun 2020, 2019, 2021, 2023. Ha. Kenapa Anwar Ibrahim ni dilantik oleh Di Pertuan Agung jadi Perdana Menteri ke-10 Malaysia ya? Tun M yang sedang menonton ni dalam keadaan marah. Sebab Datuk Sri Anwar Ibrahim uh, tidak ada kes jenayah liwat baru dalam mahkamah yang diputuskan oleh Hakim Kalah. Hahaha. <laughs> dan pengampunan diraja yang dipertuan agung ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak dibatalkan oleh pihak mahkamah Malaysia. Ini adalah rahsia besar yang patut diketahui oleh berpuluh-puluh juta rakyat. Secara logik percaturan kuasa Malaysia game baru ya. Tun M uh, Muhyiddin ejen-ejen kuasa besar asing uh, berlumba-lumba untuk memfailkan saman dalam Mahkamah Malaysia sejak tahun 2020 lalu untuk membatalkan pengampunan uh, yang dipertuan agung secara penuh ke atas Datuk Sri Anwar Ibrahim. <laughs> Silapnya tu namun ini Tun dan Muhyiddin tak tahu uh, yang mana yang di pertuan agung memang sangat sangat berkuasa uh, dalam mahkamah Malaysia. Lebih lebih lagi di zaman abad baru ni ya. Uh, seperti yang saya dedahkan awal awal institusi kehakiman Malaysia tidak lagi dikawal sepenuhnya oleh Tun, oleh Muhyiddin, oleh kuasa kuasa besar asing di belakang mereka. Sebab itu uh, intelligent intelligence circuit service di belakang saya apabila saya ada kes mahkamah kes tangkapan politik perkara utama yang saya dapat intelligent briefing adalah uh, Tun M Muhyiddin dan kuasa-kuasa besar asing uh, dan parti-parti politik macam geng-geng Tun ni mereka nak kawal mahkamah disebabkan di Pertuan aku dan raja-raja Melayu mempunyai intelligent-intelligent secret -intelligent service dalam mahkamah, dalam legislatif, dalam eksekutif, uh, dalam pentadbiran kerajaan Malaysia yang berdaulat ni maka ada adalah amat sukar berpuluh-puluh tahun pun tak boleh kontrol uh, mahkamah Malaysia 100%. Ya. Yeah? macam kes mahkamah saya ni uh, special case ya. Waktu Tun jadi Perdana Menteri ketujuh, uh, dia buka kes mahkamah saya dan keluarga saya saya menang ya. Dan itu membuktikan uh, kebebasan institusi kehakiman Malaysia yang sudah berjaya Uh, dikembalikan oleh Yang di-Pertuan Agong dan raja-raja Melayu. Jadi memang semua orang yang tangkap saya, Blur macam mana si Ju Fazli ni budak miskin uh, bergerak sendiri, kes mahkamah dia boleh menang. Kita tak boleh hantar Ju Fazli pergi penjara Kajang, penjara Sungai Bulu So one day Uh, beberapa bulan lalu saya dapat maklumat sulit daripada intelligence intelligence adviser saya di Putrajaya dan Istana menyatakan uh, Jufazli perkara utama yang kami buat dalam Malaysia untuk membantu anda adalah untuk memastikan anda tidak masuk penjara kajian dan penjara Sungai Bulu kerana musuh anda terlalu ramai Jufazli. <laughs> Saya ulang, ya. Tun, Muhyiddin, Blur. Semua pendana mencintai tangga aku ni kan Blur. Siapa sebenarnya tolong sijupah asli ni dari belakang, ya? Ha, ni rahsia saya memang uh, baru tahu dan baru simpan. Dan saya bocorkanlah, ya. Uh, saya... Saya bangga, ya, membocorkan rahsia ni. Semua kes mahkamah saya tu uh, Memang menang sebab Orang-orang saya Dia punya gerak kerja Pertama wajib tolong Ju Fazli Wajib selamatkan Ju Fazli Kasih menang Ju Fazli dekat mahkamah Kalau Perdana Menteri tu pun dengan kerajaan sudah tumbang semuanya di Putrajaya sampai Anwar Ibrahim jadi perdana menteri ke-10. Of course, orang-orang saya bukan saja membantu saya untuk menumbangkan perdana menteri dan kerajaan tak berguna di Putrajaya. Orang-orang saya turut tolong saya untuk kes-kes mahkamah saya. Dan jika anda semua tanya kenapa saya berani bersuara dalam negara Malaysia kerana saya tahu kejujuran dan keikhlasan saya bersuara untuk menyelamatkan kedaulatan negara Malaysia ini. Memang ada orang-orang saya bergerak secara underground di Putrajaya, di istana, dalam mahkamah untuk membantu saya menang dalam percaturan kuasa ini jadi Tun M uh, menyentuh saya tu salah lah ya you cross the red line lah jadi you percaya atau tak percaya memang saya kira Tun M tahu juga saya mempunyai kabel yang sangat besar jadi kita ni uh, kita memang tak takut kena dakwa dekat mahkamah Sempurna macam mana pun, kes mahkamah direka-reka oleh TUN, oleh Abang Muhyiddin, oleh ejen-ejen kuasa besar asing kan dalam mahkamah. It's not easy untuk kasi checkmate and game over Jufazli Syih Ahmad, dan it's not easy untuk kalahkan Jufazli Syih Ahmad. Ya? Jadi, ini masalah pecaturan kuasa TUN lah dia terlampau fikirkan Sejupazli. Tun M terlampau risau a uh, Ju Fazli tu adalah ancaman untuk dia punya pecaturan kuasa. Jadi apabila Tun M tu fikir hari-hari, Ju Fazli ni bahaya, Ju Fazli ni bahaya, Ju Fazli ni bahaya. Korang pantau handphone Sejupazli, perbualan Sejufazli, Sejupazli tidur dekat hotel mana kamu pantau si Jupa makan dekat mana. Si Jupa berapa duit di dalam account bank. Cuba pantau semua. Siapa kawan baik si Jupa Azli. Sundu. Dari tahun 2006 lah sampai 2022. Macam orang gila. Takut dengan si Jupa jadi akhirnya benda tu menjadi realiti sebab Allah Subhanahu Wa Taala akan tunjukkan perkara yang berlaku tu berdasarkan apa yang kita fikir. Jadi saya dapat maklumat sulit uh, pada tahun 2019 Tun Em bagi tahu dengan orang-orang saya dia memang sangat takut dengan Jufazli Syekh Ahmad <laughs> Hang terkejut Saya lagi terkejut Saya, Putrajaya dan Istana lagi terkejut Tun M memang sangat serius Bila saya dapat maklumat tu Disitulah saya langgar Tun Saya hantam Tun Bila saya dapat maklumat tu ha, Ni masalah Tun bila dia mengadu apa-apa masalah pasal Siju Fazli dia pergi mengadu depan orang-orang Siju Fazli. Dan sampai sekarang tu tak tahu siapa orang-orang Siju Fazli. Hmm itu itu sebab semua perdana menteri tak boleh sumbat Siju Fazli dalam penjara Sungai Buloh. Orang-orang saya ni mulut dia memang tak boleh tutup macam mulut saya. <laughs> memang laju laporan sulit. Tun Eng takut dengan Ju Fazli. <laughs> Rupa-rupanya takut tumbang. Dah tumbang kan? Dah hancur? Dah pupus Tun Eng dengan anak-anak murid dia semua? <laughs> Marah? Ini memang betul lah kebimbangan Tun tu. Takut dengan Jufazli Saya ni memang lain daripada yang lain Spesies manusia yang lain daripada yang lain Kau maki hamun saya Kau tangkap lah saya Kau dakwalah lah saya dekat mahkamah Dah tak ada guna <laughs> Sebab semua Perdana Menteri Dan semua kerajaan memang Begini je si Jufazli kasi tumbang King Dia cepat atau lambat saja Kebenaran adalah tetap kebenaran kan ha, Kau tengok tun tu ya satu kali PRU 15. Aku bagi arahan saja dengan putera dan istana. Hancurkan orang tua tu. Hancur. Sebab apa hancur? Kau terlalu kurang ajar dan biadab dengan aku Tun M. Berani-berani kau ya buat konspirasi fitnah Liwat. Kau nak peralatkan aku dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tun M kau memang kurang ajar dan biada hmm sebab tu kau hancur oleh aku kau kurang ajar dan biada buat konspirasi fitnah liwat kau tangkap aku 2019 7 hari 7 malam kau sembunyikan aku di tengah-tengah satu tempat di Kuala Lumpur hari-hari kau cerita liwat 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 kau memang kurang ajar dan biadab. Sebab tu Tun dengan ejen-ejen politik dia dalam Malaysia tanya dengan saya. Macam mana saya boleh berhubung dengan yang dipertuan aku dari Raja-Raja -Raja Melayu untuk uh, menyampaikan semua perisikan-perisikan maklumat yang memang high secret ini yang Tun dapat tahu ya. Waktu 2019 tu selepas Tun tangkap saya. <laughs> Tun telah dimaklumkan oleh orang-orang dia Ju Fazli sebenarnya boleh berhubung dengan pihak istana dan Putrajaya. Sebab itulah kadang-kadang aku ketawa tu kan macam aku tengok je mana-mana Perdana Menteri yang mau tangkap aku tu kan yang dulu-dulu tangkap jangan tak tangkap siap kau perangkap yang aku buat ni sampai kau mati mengejutlah di situ sakit jantung Ha. Siapa siapa pun, Perdana menteri. Memang tak selamat kalau dah tangkap Jufazli. Saya yang paling kesian tu kan, yang Tun Kanto ini bila dia hantar orang tengah, dia eh, tanya macam mana Jufazli? Kau buat mesyuarat dengan di Pertuan aku dan ajar ajar Melayu. <laughs> aku cakap memang memang kami ada mesyuarat online. <laughs> Dia tak percaya Eh dia percaya Sebab tu saya dipantau 24 jam Kalau ada apa-apa keputusan istana Memang Ejen-ejen politik tu dengan Muhyiddin Memang Terpaksa memberanikan diri untuk tanya Perkembangan istana dan Putrajaya Tun Dulu-dulu kalau saya ada buat ramalan politik kan Saya buat ramalan yang betul-betul Tapi kali ini saya ubah saya punya cara saya pura-pura bodoh, pura-pura salah ramalan. Sebab uh, kelemahan tu dengan Muhyiddin ni, mereka terlalu ikut rentak pecaturan kuasa saya sehingga mereka tak tahu apa rancangan uh, yang di-Pertuan agung Raja-Raja Melayu, Istana dan Putrajaya. <laughs> <laughs> ya, itulah saya punya kelebihan strategi pecaturan kuasa yang dulu-dulu saya sudah pakai tu kan saya punya peluru, saya punya senjata, saya punya bom nuklear tu saya takkan pakai ulang tayang. Hmm. Saya pakai senjata baru. Tiap-tiap tahun ada senjata baru. Tak lama lagi kita tahun 2023. Saya harap kita tunggulah siapa yang hancur 2023 ni oleh si Jupazli. Ah, <laughs> ha, kita punya pecah-pecah kuasa untuk tahun 2023 cukup-cukup dahsyat ya saya masih berani bersuara saya sudah berjaya tumbangkan semua perdana menteri saya masih jadi kingmaker baru politik Malaysia kuasa-kuasa besar asing pun hari-hari pantau sejupas si dicari sejupas si di mana sejupas si di mana sejupas si pakai satelit lagi tu <laughs> ini yang aku tak tahan ba yang yang kau beria sangat nak pakai satelit ni pantau aku ni Aku ni bukannya aku dah maklumkan pun dengan yang di Pertuan aku dan raja Melayu. Hello hello tuanku. Ingat ya saya tak nak jadi perdana menteri, saya nak jadi saya tak nak jadi YB, saya tak nak jadi menteri ya. Upgrade game kita. Ha, Diorang ni memang nak hancurkan negara kita, nak hancurkan Raja Raja Melayu, nak hancurkan UMNO, nak hancurkan semua lah. Ha. Okay? Upgrade ya? ah ha, okay, setuju. Senang je Nak berhubung dengan yang dipertuan aku dan raja-raja ni ha, Itu yang Tun M Takut tu Sebab tu tak ada yang berani Sniper si Jupazli ni Tak percaya Ada aku kisah Kau cakap apa? Game ni gila. Tun yang gila sudah tiga minggu meroyan macam orang gila tak boleh terima kenyataan. Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri ke-10. Ha. Engkau ni yang gila sebenarnya. Pergi jumpa Dr. Sakitri, Dr. Mental. Pergi jumpa Dr. Gila dekat Singapura kah, dekat negara Amerika kah, negara Israel kah. Pergi. Saya nasihatkan Tun cepat-cepatlah. Jumpa Dr. Gila. Gila oleh si Jufazli Gila oleh Anwar Ibrahim Gila oleh Zainal Amidi Gila oleh ni Pertuan Agung Gila oleh Raja-Raja Melayu Hmm Sian aku tengok Tun M Nak suruh tujuh keturunan Balas dendam dengan si Jufazli tak ada guna dah Sudah terlambat nak penjarakan Jufazli Nak bunuh Jufazli Nak hancurkan Jufazli Fahamkah tu? Sudah terlambat sebab semua rancangan politik tu pun hancur Berkecai Ya Allah teruk ya aku punya TikTok ni. Kena hacking. Yelah, satelit. Satelit sedang memantau saya. Satelit Amerika dan Israel. Takut <Muttergut noise> dorang. Okay, we are back ha, Ini bukan masalah internet saya ya Sebab saya ni memang diperhatikan oleh TUN, oleh CIA, oleh Musa Israel Kau tahu lah mulut kuning Tak ada sensor Jadi cara untuk sensor tu Dia hacking lah internet Tolong tekan butang lain banyak-banyak Pakcik-makcik otok arung Tap-tap ha, screen Memang TUN M tak boleh tidur lah malam ni So sekarang kita mau cerita pasal kenapa Tun M gagal untuk hijack Amno. Hmm. Ni si Jupazli. Si Jupazli. Hello, hello. Ini pertuan <tuluh> agung. Upgrade game baru ya Buat backup plan ya ha, Tu dengan Muhyiddin ni Dengan kuasa-kuasa besar asing Memang nak pupuskan UMNO Ih, <laughs> eh, Banyak aku dapat hadiah ni I love you all Tap-tap screen lagi banyak-banyak Biar sakit hati tu dengan Muhyiddin Begitulah cara saya berkomunikasi Dengan Agung dan Raja-Raja ya Oh tu nak tahu Biarlah saya dedahkan Memang begitulah cara saya bercakap Dengan eh uh, pihak istana okey upgrade game raja-raja Melayu ni dia tidak sombong bila kita bagi ilmu kita ajar dia akan ambil dan dia memang betul-betul buat macam mana agung dan raja-raja dan amnu upgrade game dan buat backup plan macam pru 15 Walaupun AMNO BN kalah teruk di seluruh Malaysia, AMNO BN ada backup plan iaitu bergabung dengan Pakatan Harapan. Setelah Muhyiddin dan Perikatan Perjudian Nasional tak nak bergabung dengan Pakatan Harapan. <laughs> itulah backup plan dan uh, game yang memang high upgrade ya yang dibuat oleh pihak istana dan Putrajaya oleh pihak AMNO di Kuala Lumpur. Jadi siapa penasihat utama di belakang percaturan kuasa agung dan raja-raja Melayu dan AMNO? Uh, Tun Em tak tahu benda ni. Inilah sejupazli si <laughs> uh, walaupun saya ni uh, se sebelum ini uh, menghentam AMNO, hentam Najib, hentam Zahid. Tapi ada satu perkara yang saya tidak bersetuju dengan Tun Dengan Muhyiddin Kita boleh uh, berperang Kita boleh berbeza ideologi politik Kita boleh kritik apa yang kita mau kritik Tapi untuk pupuskan UMNO tu adalah satu permainan politik kotor, jijik yang tak masuk akal. Sebab UMNO tu parti Melayu. Parti Bumi Putra, parti orang Islam juga. Jadi disebabkan dendam tu dengan raja-raja Melayu tu berpuluh-puluh tahunnya melekat dalam hati hitam dia tu bagi Tun uh, Dengan cara amno diharamkan Dan dipupuskan Kuasa Raja-Raja akan mudah Untuk dihancurkan oleh Tun uh, Tapi sayangnya kotorlah mulut si Jepazli ni Cepat terus melapor Hello, hello, hello Ini memang Rahsia baru Aku dan Raja-Raja Kena tahu Tun Muhyiddin kuasa-kuasa besar asing guna master plan politik ini pokok baru lawan pokok lama <laughs> upgrade game ni, ya pastikan pokok baru tu yang tak berbuah tu itu yang kamu kasih hancur kasih pupusa ha? yang pokok lama tu siramlah kasih subur balik selamatkanlah sebelum pupus sebab kalau pokok lama tu hancur raja-raja Melayu pun hancur Ah, siapa yang faham-faham lah ya Pasal pokok lama pokok baru ni hmm. Saya dapat maklumat sudit ya Tun uh, Beberapa bulan lalu juga Sebelum kita uh, Berperang pru 15 Saya punya intelligent advisor Bagi intelligent briefing kepada saya Dia cakap Jufazli uh, Jangan risau ya Pasal pokok lama lawan pokok baru tu uh, Pokok baru sekarang ni Dah tak boleh pakai Ha, pokok baru ni geng-geng Tun, geng-geng Muhyiddin lah Yang berhempas pulas Nak tanam benih pokok baru Nak siram pokok baru supaya berbuah Masalahnya Benih tu pun buruk Pokok baru tu pun <laughs> dah buruk <laughs> Dia macam begini Saya ni Kalau cerita pasal pokok lama pokok baru ya Tun saya sangat faham apa yang dimaksudkan oleh Tun, oleh Muhyiddin, oleh <laughs> anjing-anjing kurap Tun yang tanggap saya 2019 lalu. Master plan politik itu takkan bocor ya depan yang dipertuan aku depan raja-raja Melayu jika Tun tidak kantoi bersama Muhyiddin buat konspirasi fitnah liwat. untuk memperalatkan Jufazli Syahmat menghalang Anwar Ibrahim jadi perdana menteri. <laughs> yes. Rahsia pokok baru pokok lama ni aku saja yang tahu ya. Tapi saya cepat-cepat melaporkan maklumat sulit ini kepada pihak istana. Setelah tun tumbang setelah semua game saya sudah menjadi sudah komplit 2020 tu saya terus bocorkan rahsia paling besar yang banyak membantu agung dan raja-raja dan amno untuk upgrade game baru hari ini memang silaplah tun kau nak pancing ju fazli dengan anuar untuk konspirasi fitnah liwat 3.0 tu memang silap habis saya nak bagi tahu ya anjing-anjing kurap tu yang <laughs> marah di sini ya. Silap sangat silap Oi, kau tangkap seju Pazli, kau basuh otak dia, kau paksa seju Pazli minta diliwat dengan Anwar Ibrahim hanya semata-mata nak perangkap Anwar, nak fitnah Anwar, nak halang Anwar jadi perdana menteri. Hmm. Memang Tun tanpa disedarinya dia gali lubang kubur sendiri lawan si Jupazli. Keputusan dia hari inilah. Tun Im meroyan jadi orang gila setelah gagal menghalang Anwar Ibrahim. Jadi Perdana Menteri. ke Kesepuluh Malaysia. Tun Im tak tahu saya pandai main chess. Ha? Sebab tu selalu saya keluarkan perkataan checkmate in game over. Saya pandai main chess tau a uh, Tun Muhyiddin kuasa-kuasa besar asing tak pandai. Dorang melanggar uh, hukum permainan chess. Kan chess tu kita ada king, ada queen, uh, ada macam-macamlah senjata. Tun ni uh, dari zaman dulu-dulu. Dia punya game untuk jangka pendek bagus tapi untuk jangka panjang dia hancurlah macam sekarang. Sebab dia punya king dengan queen tu dia sudah bunuh. Ha. Tun Widit. <laughs> ha. Tula. Terlampau gelojoh, keleng kabut nak lawan raja-raja. Kan dah makan diri sendiri itu, ah, kelengkabut, gelojoh, nak tanam amnu, nak pupuskan amnu. Kan rahsia dah terbongkar. The latest uh, berita panas, berita tergempar ya. Uh, maklumat sulit menyatakan bahawa jawatan presiden amnu dan jawatan timbalan presiden amnu tidak akan dipertandingkan untuk pilihan raya AMNO tahun 2023. Ah, memang geng-geng tu dengan media-media tu memang sakit kepala sudah. Sebab jawatan presiden AMNO dan jawatan timbalan presiden AMNO tak boleh dirampas oleh orang-orang tun oleh orang-orang muhyiddin uh, memang keputusan yang sangat bijak sangat tepat ya dengan dengar amno tak nak pertandingkan jawatan presiden amno dan jawatan timbalan presiden amno dalam konsep demokrasi ni kan orang tak tahu bahawa amno itu adalah parti feudal Dan parti New Feudal. Apa itu parti Feudal dan parti New Feudal? Parti Feudal ni, UMNO tu asal-usul uh, dia punya sejarah penubuhan. Memang UMNO pro Raja-Raja Melayu. Dia memang pro sistem Feudal. Haa. Dia memang pro kepada sistem uh, taat dengan Raja-Raja Melayu. Itu UMNO ya. AMNO ni bukan uh, parti pro Amerika, pro Israel atau pro sistem demokrasi liberal. AMNO ni memang dia memang pro sistem raja-raja Melayu, lawan penjajah penjajah British, lawan penjajah Jepun, penjajah uh, komunis, penjajah kuasa-kuasa besar asing dari tahun 1950-an. 1850-an. So ini uh, kalau anda semua perasan memang uh, tradisi UMNO itu taat dengan raja-raja Melayu, pro kepada sistem feudal raja-raja Melayu adalah kelemahan terbesar Tun Abdul Muhyiddin dan kuasa-kuasa besar asing yang mahu memerangkap dan menghancurkan UMNO. Ah uh, jadi uh, apabila Amno ini memang latar belakangnya adalah pro sistem feudal raja-raja Melayu ya. Memang ngamlah jawatan presiden Amno dan timbalan presiden Amno tu tidak dipertandingkan bagi mengelakkan perpecahan dalam Amno bagi mengelakkan ialah huru hara dalam Amno. <laughs> memang kita tahulah Amno akan memang pupus dan hancur jika uh, jawatan presiden AMNO tu menjadi rebutan semua pemimpin-pemimpin bolot -pemimpin AMNO. Jadi saya tahu ini adalah rancangan uh, pihak istana dan intelijen-intelijen di belakang AMNO yang mahu selamatkan AMNO daripada hancur dan pupus adalah tidak perlu untuk pertandingkan jawatan Presiden AMNO dan timbalan Presiden AMNO. Ha. Jadi move ini sangat-sangat uh, wajar ya untuk mengawal krisis politik dalaman AMNO. Dan apabila AMNO tidak mempertandingkan jawatan Presiden AMNO dan timbalan Presiden AMNO, Kedudukan Zahid Hamidi dan Tok Mai uh, semakin powerful dalam AMNO selepas PRU15. Malah kedudukan Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10 Malaysia secara automatik kekal sangat-sangat besar di Putrajaya. Ah, jadi apabila AMNO itu masih dipegang oleh Zaid Hamidi dan Tok Mat, maka amat sukar untuk tumbangkan kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim di Putrajaya. Apabila AMNO tak nak buat pilihan raya untuk jawatan Presiden AMNO dan timbalan Presiden AMNO, maka rancangan tu Muhyiddin kuasa-kuasa besar asing untuk merayap masuk dalam AMNO tu untuk hijack AMNO yang pro kepada sistem feudal raja-raja Melayu ni sudah gagal ya. Sebab tu ramai yang Meroyan tu bila jawatan presiden Amno timbalan presiden Amno tidak dipertandingkan. Rahsia di sebalik orang Meroyan tu sebenarnya dengan perebutan jawatan presiden dan timbalan presiden Amno jika ia berlaku ia akan membawa kepada kehancuran dan kepupusan Amno buat selama-lamanya. Uh, istana dan putrajaya tahu tentang perkara ini. Hmm. So bagi saya adalah tepat jika pihak istana dan pihak putrajaya menasihatkan <coughs> Zaini dan Tokman untuk tidak bertandingkan jawatan presiden AMNO dan jawatan timbalan presiden AMNO Ha. Marah Bunuh diri lah korang Menyibuk je korang ni pasal UMNO UMNO dah berjaya Diselamatkan oleh Zaid Amidi Oleh Tok Mat, oleh Agung Oleh Raja-Raja, oleh rakyat Malaysia ha. Salah Muhyiddin juga kan Kenapa UMNO ni jadi kerajaan Sebab Muhyiddin tolak kerjasama bersama Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan bagi membentuk kerajaan perpaduan. <laughs> eh, bukan salah UMNO BN. Jadi, kerajaan semula di Putrajaya. Saya ni, walaupun saya selalu hantam UMNO, tetapi saya kira keputusan UMNO adalah sangat tepat dalam percaturan kuasa Malaysia. Setelah Muhyiddin dan Perikatan Perjudian Nasional, Hadi Bawang Parti lebat kaki judi, dupang-dupang, overconfident cakap depan dia betul aku kami tak sokong kerajaan Pemaduan Nah. Makan diri tunem dengan Muhyiddin. Hahaha <laughs> Saya suka dengan Amno yang sekarang ni sebab Amno ikut game baru saya Tun M. Saya tak sangka juga Amno bersama yang di Pertuan Agung dalam cara jam layu betul-betul buat backup plan dan upgrade game tu. Jadi game baru uh, Sebab tu saya happy <laughs> uh, <laughs> Sebab pada awalnya tu uh, Macam tak nampak game tu ada upgrade Sebab saya memang tunggu Agung dan Raja-Raja Kasih checkmate Tun M ni Akhirnya Ya Allah syukur Alhamdulillah Berkat semua silikat information Memang checkmate in game over Sampai Tun M meroyan tak boleh terima keputusan yang dipertuan agung lantik Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri ke-10. Mari aku cerita apa apa masalah Tun M ke atas raja-raja ni. Ah ini rahsia korang kena tahu. Kenapa Tun M memang tak boleh lagi terima kenyataan Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri ke-10, jadi Menteri Keuangan. Ini rahsia dia memang korang takkan dapat dari mana-mana. Okey. Tun dan ejen-ejen kuasa besar asing memang tidak senang dengan empire kekayaan raja-raja Melayu. Konsesi-konsesi projek dan beberapa sumber ekonomi di beberapa wilayah tanah Melayu Uh, memang uh, monopoli sepenuhnya oleh raja-raja Melayu dan pihak Istana Jadi begitu dengan kuasa-kuasa besar asing ni Bila kita ada sistem demokrasi Bila kita ada sistem ekonomi kapitalis uh, Mereka jangkakan ini akan uh, menghancurkan uh, kuasa raja-raja Melayu Cuma ia hanya sekadar menjadi teoritikal. Dia hanya menjadi teori politik semata-mata. Sebab kebijaksanaan sistem feudal raja-raja Melayu ni dia boleh beradaptasi dengan sistem kapitalis campuran dan sistem demokrasi campuran dalam Malaysia ni. Sebab acuan demokrasi dekat Malaysia ni kita tak import daripada demokrasi liberal Amerika kita tidak import kapitalis tulen daripada negara-negara uh, barat. Ha. Jadi disebabkan sistem demokrasi dan sistem kapitalis kita itu campuran, uh, berpuluh-puluh tahun tun dengan kuasa-kuasa besar asing cuba untuk hapuskan kuasa raja-raja tu tak dapat. Why? Sebab raja-raja ni dia pun sebagai pencatur kuasa dia tu bukan parti politik di blok kerajaan dan blok pembangkang dia rekrut pemimpin-pemimpin yang hebat pro raja-raja Melayu di pihak kerajaan dan di pihak pembangkang dan ini memang kelebihan raja-raja Melayu yang sudah berpuluh-puluh tahun mencatur kuasa untuk kemerdekaan dan kedaulatan negara. Cerdiknya raja-raja Melayu ni, tidak kiralah raja-raja Melayu zaman dulu kala zaman sekarang ke. Mereka membina empayar kekayaan yang menyebabkan tuneim dan kuasa-kuasa besar asing uh, terancam. Ha. Uh, ini ini yang saya ingin terus terang ya tun cuba untuk mengawal konsesi-konsesi projek di negeri Johor, di negeri Pahang, di negeri-negeri uh, Melayu khususnya ya supaya kekayaan raja-raja Melayu tu boleh dikurangkan tetapi lately, untuk zaman moden raja-raja Melayu di Malaysia, kekayaan raja-raja Melayu tu memang lebih kaya daripada Tun Im, lebih kaya daripada Muhyiddin, lebih kaya lah daripada ahli-ahli politik, demokrasi yang pro-kapitalis dalam dunia ni. Jadi, Anwar Ibrahim saya dapat maklumat sulit uh, Anwar Ibrahim yang Selama ini berjaya uh, Menjaga aset-aset Kekayaan yang dipertuan agung Dan raja-raja Melayu ha. Sebab tutun Takut dengan Anwar Ibrahim Sebab kekayaan Raja-raja Melayu tu, bila raja-raja Melayu tu semakin kaya dan dia punya aset-aset kekayaan uh, dijaga dan disimpan serta dilabur dengan cukup-cukup baik ya oleh Anwar Ibrahim. Maka ini yang menjadi mimpi ngeri Tun M dengan kuasa-kuasa besar asing. Sebab Memang susahlah in dengan kuasa-kuasa besar asli Nak hancurkan Raja-Raja Melayu Dalam keadaan Raja-Raja Melayu tu Memang sangat kaya Memang sangat kaya Sistem monarki Hanya boleh runtuh oleh sistem kapitalis tulin Dan sistem demokrasi liberal dalam sesebuah negara ini teori ilmu sains politik. Secara fundamentalnya, sistem monarki dalam sesebuah negara akan hancur lenyap dan pupus secara automatik jika sesebuah negara itu mengamalkan dem demokrasi liberal ala Amerika dan mengamalkan sistem kapitalis ekonomi liberal. Macam Amerika Masalah Tun, Muhyiddin dan kuasa-kuasa besar asing ni Amerika dan Israel Yang merayap masuk dalam Malaysia ni Perkara asas tu Demokrasi liberal pun uh, Tak berjaya dibentuk Maka secara automatik Kegagalan demokrasi liberal Untuk subuh dalam Malaysia ni Telah Gagal untuk menghalang kebangkitan kuasa raja-raja Melayu. Yang faham faham lah, yang tak faham tu sila baca buku banyak banyak. Dari segi ekonomi liberal, Malaysia tidak mengamalkan pasaran ekonomi liberal. Kita kawal, kita punya pasaran ekonomi. Jadi. Apabila ekonomi kita, pasaran ekonomi kita tidak berasaskan ekonomi kapitalis liberal, kita campuran ya, kapitalis campuran dan kita memang ekonomi campuran. Pasaran ekonomi kita dikawal oleh kerajaan. Kita tidak uh, serah bulat-bulat pasaran ekonomi negara Malaysia kepada globalisasi. Jadi apabila kerajaan Malaysia sendiri mengawal, uh, dia kawal, demokrasi dia kawal pasaran ekonomi liberal kapitalis tu dia kasih separuh-separuh saja jadi ini antara punca utama kenapa Tun dia punya master plan politik caca merba contradicts paradoks dan memakan diri dia sendiri uh, Tun dengan kuasa-kuasa besar asing dengan Muhyiddin memang kantor dia mata saya lah buat konspirasi nak hancurkan raja-raja Melayu nak hancurkan AMNO sebab AMNO tu parti raja-raja kan jadi ini adalah pokok pangkal masalah. Malaysia mengamalkan sistem demokrasi berparlimen. Kita tidak mengamalkan demokrasi liberal. Malaysia mengamalkan sistem raja Melayu Islam berperlembagaan. Kita bukan mengamalkan uh, sistem monarki ala-ala Eropah yang dulu tu. Lihat Indonesia. Dia punya sistem beraja pupu sebab Indonesia mengamalkan sistem demokrasi liberal dan sistem ekonomi liberal. Kenapa sistem beraja Malaysia sangat-sangat berkuasa? Uh, makin lama, sangat-sangat berkuasa sebab kerajaan Malaysia berpegang kepada dua perkara. Kita takkan apply sistem demokrasi liberal ala Amerika dan sistem ekonomi kapitalis liberal ala Amerika Syarikat dalam Malaysia. So ini secara tidak langsung puncak kemenangan terbesar agung dan raja-raja di sebalik pecaturan kuasa dunia, pecaturan kuasa Malaysia sehingga Tun Im hancur dan pupus ya hari ini. So, memang uh, kalau anda semua perasan uh, Tun A. Muhyiddin anti Raja-Raja Melayu ni sebab sistem demokrasi liberal yang dibawa secara halus oleh mereka ni, salah satu dia punya produk adalah ideologi anti Raja-Raja Melayu. Hmm... Ciri-ciri uh, kapitalis ekonomi liberal uh, dia tak suka raja-raja Melayu tu uh, terlibat dengan pasaran ekonomi, dengan projek-projek, dengan perniagaan, dengan sistem demokrasi kita. Itu sifat uh, ideologi sistem demokrasi liberal dan sistem kapitalis ekonomi liberal. Jadi, saya pernah bagi uh, maklumat ini kepada pihak Istana dan Putrajaya. Saya cakap, saya tak kisah Raja-Raja Melayu Islam mempunyai kekayaan yang sangat banyak. It is good for our country. Itu dah Raja saya. Kalau Tun Muhyiddin kuasa-kuasa besar asing cemburu dengan kekayaan Raja-Raja Melayu, itu adalah masalah mereka, bukan masalah saya. Kalau Tune eh, Muhyiddin dan kuasa-kuasa besar asing cemburu konsesi projek, konsesi perniagaan kerajaan turut melibatkan kuasa raja-raja Melayu, eh, this is normal. Memang raja-raja Melayu ada hak di setiap negeri untuk kawal sumber kekayaan, untuk jaga sumber ekonomi negeri mereka, untuk atur konsesi-konsesi projek yang menguntungkan negeri mereka. It's normal. So, di kepala Tun dengan Muhyiddin, dengan kuasa besar asing, raja-raja tak boleh kaya. Inilah pemikiran, percaturan politik yang membunuh Tun yang aku tengok Tun memang langgar dinding, langgar pokok sampai mati. Sememangnya raja-raja Melayu, Uh, untuk survival kuasa mereka, mereka kena jadi kaya dan sangat kaya untuk menjaga kedaulatan negara, menjaga uh, keselamatan, keamanan, kemajuan negara. Raja-raja Melayu memang secara logik perlu sangat kaya lah Tun. Jadi kalau Tun nak mengamuk Sultan Johor kaya, TMJ kaya, Sultan Pahang kaya, Sultan Kelantan kaya, tak ada guna tu. Dah memang macam begitu sistem monarki baru beroperasi dalam game percaturan kuasa dunia. Jadi, Tun pun sendiri ada kabel besar. Raja-raja Melayu pun ada kabel besar. So, kalau Tun sakit hati dengan UMNO, sakit hati dengan raja-raja sampai nak pupuskan UMNO lah, nak blok projek-projek untuk raja-raja lah, nak pantau segala tindak tanduk raja-raja lah ni memakan diri tun lah. Sebab memang ketara sangat pengkhianat petualang. Yang kau cemburu dengki iri hati tun pun dah jadi trilion A dengan anak-anak tun hasil merompak projek di Putrajaya. Yang tun pergi sakit hati tengok kekayaan raja-raja tu kenapa? <laughs> Depan mata saya ni. Tun bersungguh-sungguh hantar orang dia. Jufazli, raja-raja banyak merompak. Terus dalam kepala otak saya. Kenapa kau pergi mengadu dengan saya pasal masalah raja-raja ni yang belum pasti? Tak ada dokumen, tak ada bukti. Seribu satu cerita lah. Cerita. Semua raja-raja buruk. Tun saja yang betul. Tun, lain kali kalau nak cakap pasal isu raja-raja Melayu depan Jufazli, Bagilah bukti dokumen, bukti transaksi keuangan ni sampai sekarang tak ada. Tak ada. Yang aku tengok ni dokumen tu dengan anak-anak tu merompak di Putrajaya. Ya? Jadi kalau tu nak lawan raja-raja Melayu ni, nak lawan AMNO, guna fitnah-fitnah politik kotor ni kan berpuluh-puluh tahun. Ni punca utama Tun M hancur. Tun ingat hanya Tun saja yang paling kaya dekat dunia ni. Raja-raja pun lebih kaya daripada Tun ni. Jadi otak tu jangan terlampau syok sendirilah. Belaga macam Tuhan, macam engkau lah yang lebih kaya daripada Tuhan Tun. Ni masalah tu mencantur kuasa. Dengan kuasa-kuasa besar di belakang dia lah. Oh, kami ada 100 trillion US dollar. Kami lah yang paling berkuasa di dunia. No, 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 no. no. Jangan lupa Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu lebih kaya dan Maha kaya daripada kita semua ni. Kita ni macam semut je Allah Subhanahu Wa Ta'ala nampak. Tun aim kuasa-kuasa besar yang kalau bercakap depan aku tu, kalau boleh babi terbang semua. So kenapa Tun gagal hancurkan Amno, gagal hancurkan raja-raja Melayu? Sebab memang raja-raja Melayu ni jaga Amno dari dulu. Tambah lagi raja-raja Melayu ni memang sangat kaya. Raja-raja Melayu tak takut dengan Tun Amy ya. Saya terus terang. tapi Tun M takut dengan raja-raja Melayu. <laughs> you can read in our federal constitution. Institusi yang paling berkuasa dalam Malaysia ni yang sangat besar kuasanya diberi oleh perlembagaan adalah kuasa Yang di-Pertuan Agong. Malah kuasa Permaisurian di-Pertuan Agung Turut diberikan autonomi kuasa termasuk Raja-Raja Melayu. Jadi ini juga punca yang menyebabkan saya serahkan semua rahsia master plan politik kotor Tun dengan kuasa-kuasa besar asing yang cuba memerangkap saya. Bila Tun kantoi nak mempergunakan dan memperalatkan saya untuk memfitnah, raja-raja Melayu memang beria sangat tu Muhyiddin ejen ejen kuasa besar asing ni kan Cufazli boleh tak awak bongkarkan rasuah-rasuah sultan Johor, Sultan Pahang, Sultan Selangor, Sultan uh, Kelantan, Sultan Terengganu <laughs> bila saya dapat berjumpa dengan ejen-ejen politik utusan Tun ni Terus saya buat laporan pergi istana, pergi Putrajaya, pergi Bukit Amal. Eh, saya dikejar oleh ejen-ejen politik tu dengan kuasa besar asing ni. Adakah patut diorang suruh saya bongkarkan kes rasuah Raja-Raja Melayu yang tak ada bukti tu? <laughs> Kenapa bukan Tun sendiri yang bongkarkan? Hmm? Dah masuk 100 tahun hidup, aku tengok Tun pun macam takut terkencing-kencing nak lawan raja-raja, bongkar kes rasuah. Tak ada bukti kan? <laughs> eh, kes rasuah Tun pula yang terbongkar. Tun, beginilah Tun. Kita tak hairan raja-raja Melayu Islam tu kaya. Sebab diorang memang raja yang diberikan kuasa yang sangat besar dalam perlembagaan negara Malaysia berdaulat. Tun dengan anak-anak Tun ni yang bukan raja, wah. Kau buat projek-projek rakyat tu macam milik keturunan mak bapak datuk nenek moyang hang, hang rompak je ikut suka hati. Ini kebenaran. Ini fakta. Skandal perwaja, skandal BMF, skandal konsesi konsesi projek mega semua tun dan anak-anak tun keturunan tun sapu habis sampai licin sampai tun jadi trillion a ha. tapi itu pun saya hairan kenapa tun sangat cemburu dengan kekayaan raja-raja Melayu saya hairan anak-anak tu cemburu dengan kekayaan raja-raja Melayu kami. Itu yang keluar daripada kepala otak aku. Yang kau dengki, iri hati, sakit hati. Tengok kesenangan kuasa raja-raja Melayu, kekayaan raja-raja Melayu. Why? Kau meruya macam mana pula kau nak bayar orang nak fitnah raja-raja. Tak boleh. Untouchable. Tak boleh disentuh kekayaan dan kuasa raja-raja Melayu ni. Kau nak fitnah macam mana pun Diorang memang dilantik jadi raja Memang dah kaya <laughs> Sebab tu jadi raja Sebab sangat kaya Tak faham Kau ni baca ke juga Sejarah sistem monarki dunia ni bodoh <laughs> Hei, Nak lawan raja-raja Tapi engkau sendiri tak faham Apa tu konsep raja Diorang jadi raja tu Memang Layaklah jadi raja sebab memang sangat kaya Hang tak jadi raja tu Hang belum lagi mencapai kekayaan Seperti seorang raja <laughs> Ya Allah, bengak betul lah Orang tua berumur 100 tahun ni Yang tak nak mampus Jadi apabila Tun ni sibuk betul Kejar si Jufazli pasal isu raja-raja ni Aku memang pantang akulah aku cuba diperalatkan, dipergunakan oleh tun oleh kuasa kuasa besar sini kan Jufazli serang raja-raja hari-hari tu brainwash hari-hari ya memang hari-hari we Allah tak tahu macam mana aku berurusan dengan orang, -orang dupang geng-geng tun ni Terus timbul kepala otak aku. Kenapa kamu suruh aku yang serang raja-raja? Kamulah serang sendiri. Aku dah mau masuk campur. Memang banyak ya tawaran politik tu. Sampai di cakap Jufazli, jika anda berjaya menjalankan semua kerja-kerja ini, kami akan bayar anda. Zulamatiku, eh, hendaklah aku mau. Silap-silap, sudah aku buat kerja ni, kau pun tak bayar aku. Ha. Lagi satu, aku ni tak ada masalah dengan raja-raja. Aku ni memang setia dengan raja dan negara. Buat apa? Aku susahkan diri berperang dengan raja-raja. Bagus aku berperang dengan Tun. Ah, Itulah kan kadang-kadang ni orang-orang bengap ni nak perangkap Ju Fazli dengan raja-raja Melayu tu cerdiklah sikit we. Boleh. Kau tak berpuas hati dengan raja-raja Melayu ya. Tapi janganlah kau suruh aku untuk kau peralatkan serang raja-raja sebab aku ni dengan raja-raja sangat okey sebab tu kuasa-kuasa besar asing takut jadi apabila Tun gagal mempergunakan Jufazli untuk serang raja-raja Melayu jadi pencaturan kuasa Tun PRU 15 hancur <laughs> Saya ni tahu menggunakan dan mengawal mulut saya dan otak saya yang cerdik dan pandai ni. Saya tahu juga mengawal keberanian saya. Memang saya ni tak takut mati. Tapi hanya orang bodoh, orang gila saja nak lawan raja-raja Melayu Islam yang untouchable dalam <laughs> percaturan kuasa dunia ni. <laughs> Macam kau lah tu dengan Muhyiddin. Syok, sendiri nak tunjuk power dengan kuasa-kuasa besar asing. Kita hancurkan ni kuasa raja-raja Melayu. Kita tak payah ikut cakap raja-raja. Nah ambil kau. Hancur. Tak dapat jadi Perdana Menteri ke-10. Sampai tu dengan Muhyiddin. Kenapa bukan kami yang jadi PM ke-10? Sampai tu dengan Muhyiddin kan. Kalau boleh ditanya ditanyanya yang depan aku, depan raja -raja. Kenapa bukan kami? Kenapa Anwar yang jadi PM ke-10? <laughs> Kenapa? Kenapa? Bodoh kau tu sudah kalah PRU15 Bodoh tak cukup kerusi <laughs> Kerusi kau dah kosong Anwar ada 2 per 3 majoriti al Alih-alih parlimen lah bodoh <laughs> Kau cakap Anwar Ibrahim tak layak Tak mampu mentadbir negara Ni Anwar Ibrahim berjaya menyatukan Semua parti-parti politik kerajaan Yang paling stabil, paling powerful di Putrajaya Tun, hari itu tumbang ya Sebagai PM ketujuh Sebab kerajaan tak stabil Muhyiddin tumbang terguling-guling, Mak Ilambung tumbang terguling-guling. Ha. Ah. Anwar Ibrahim ni korang takut tun M sebab ialah dua per tiga majoriti ahli-ahli parlimen. <guling> sokong Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri ke-10. Memanglah kau gila sakit. Sakit otak. Tak boleh tidur malam. Kau pun berfikir macam mana Anwar tu boleh dapat 148 ahli parlimen sokong dia. <guling> Berapa yang sokong Tun? Kosong! <laughs> Temu duga jawatan Perdana Menteri ke-10 pun nama Tun M tak tersenarai. <laughs> eh, sampai sekarang kan? Tak ada parti politik satu pun sokong Tun M. Sampai dengar-dengar parti pejuang suruh Tun M letak jawatan. Hahaha! <laughs> Astaghfirullahalazim Kesiannya Tun. Tun Tun Kalau nak bandingkan dengan Anwar Ibrahim Hari ini ya Dulu Tun M jadi PM ke-7 Tak ada pun sokongan 2 per 3 majoriti Ahli-ahli parlimen <tun> Ni Anwar Ibrahim lagi meletup Jadi nak nanti ke-10 148 Parlimen Tun Em Bukan saja dapat sokongannya di Pertuan Anggu dalam cara Melayu Bukan sahaja Anwar Ibrahim ni disokong oleh rakyat Semua parti politik Sabah, Sarawak dan Malaya sokong Anwar Ibrahim Sebab Anwar Ibrahim ni ada capability, ada credibility, ada kehebatan Mentadbir negara tu ni Tun tak jadi PM ke-10 sebab memang Tun tak ada kehebatan pun mentadbir dalam negara ni Muhyiddin tak jadi PM ke-10 Tak disokong oleh semua parti politik Sebab memang Muhyiddin hancur PM paling gagal Ya Allah Makin lambung pula harga barang Melambung-lambung tinggi sampai tumbang Makin lambung PRU 15 Jadi tu begitulah anak-anak murid tu ya, Bernasib malang Saya kesian Tun kadang-kadang kalau bercakap tu kan Macam tak ada otak Macam tak ada akal <laughs> Eh, hey, Tun ni mengaku banyak baca buku. Tapi bila aku perhati Tun ni, makin lama bercakap. Eh, hey, juridik pun belum khatam. Falsafah-falsafah politik belum khatam. Kitab Percaturan Kuasa Raja-Raja Melayu Tun M belum khatam. Kitab Percaturan Kuasa Jupazi. Lagilah Tun M belum khatam. <laughs> Sebab tu Tun M... Baru jadi orang gila. Tak boleh terima kenyataan. Tun M sudah kalah dan hancur dan pupus. Kalah teruk di tangan Amno, di tangan Raja-Raja, di tangan Anwar. <laughs> Sampai tahap begitu ya sakit hati Tun M. Aku Tun M ni tak pernah kalah dalam pencaturan kawasan dunia. Kurang ajar Amno Bia dan Pakat Harapan. Kurang ajar Raja-Raja dengan Jufazli. Mereka pergi kasih hancur legasi politik saya. Hahaha. <laughs> Tun. Syok sendiri, Tun. Dah, dah memang dah lama hancur pun sebenarnya. Cuma tu ni delusion, sakit mental, denial syndrome. Memang Tun M tak nyanyuk tapi saya kesian otak Tun M tu macam gagal berfungsi. <laughs> Perlembagaan Malaysia pun Tun M tak tahu. Undang-undang negara Malaysia pun bila lawan Jufazdi, Tun Em tak tahu. Marah? Eh, tangkaplah saya lagi jam 3 pagi. Penat sudah Tun M mau tangkap saya jam 3 pagi? Baru kau sedar semua kerja bodoh kerja gila tu tak ada guna-gunanya? anjing-anjing kurap tunda bosan dah tahu kebodohan sendiri dah tak boleh tangkap Jufazli. <laughs> eh tangkaplah saya korang kan beria sangat nak tangkap saya eh ini memang live lah inilah kadang-kadang saya berterupa setun ni bodoh-bodoh saya berterupa semua ini kan ini rakaman ni kan Astaghfirullahalazim. <laughs> Sudah dari awal aku cakap anda semua sedang bersiaran secara live. Bodoh oh bodoh-bodoh sekalian Dupang-dupang sekalian Patulah korang ni Hancur oleh si Jupazli Eh rakaman dengan live pun kau tak faham Memang kau sot, memang kau gila Memang kau belau, memang kau dupang talengong <laughs> Heh, Eh Kesian aku tengok kamu ni Kau tak boleh terima kenyataan tu Kami sokong Anwar Ibrahim Jadi Perdana Menteri ke-10 <laughs> Ya Allah, Tun. Move on lah, Tun. Jawatan Perdana Menteri ni. Kalau Tun nak bawa masuk dalam lubang kubur, Tun minta tulis je dekat batu nisan tu nanti, saya adalah Perdana Menteri paling lama di dunia. <laughs> Bolehlah bawa mati jawatan Perdana Menteri tu ya. Tun. Tuntulis tulis saja dekat batu nisan Saya lah PM ke 4, PM ke 7, PM ke 10, PM ke 100 <laughs> Kan senang Kau nak sangat kan Bawa mati jawatan Perdana Menteri ni You tak suka Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri You tulis je dekat batu nisan you tu oh, Jawatan Perdana Menteri memang <laughs> Memang boleh bawa mati tu. Memang betul lah yang kau cakap tu Memang boleh bawa mati <laughs> Marah Eh, memang kau gila nak jadi perdana menteri. Sampai mati kan kau mau jadi perdana menteri. <laughs> Apa ni? Datuk Seri Anwar keluar you once you be million Angel Astagfirullahalazim. Eh, duit pangkat dekat dunia ni Tak payahlah kau asal-asal besar asing nak brainwash kepala otak aku Termasuk tu dengan Muhyiddin, mana-manalah ahli politik ni Eh, saya ni ada satu prinsip dalam hidup tau Saya tak gila duit, saya tak gila pangkat, kuasa, jawatan, kemasyuran dunia ni Saya lebih suka kedemaki, saya lebih suka hidup bersederhana jadi miskin saya okey dengan pekerjaan saya <laughs> menumbangkan semua perdana menteri dan semua kerajaan yang terkejut tumbang tu. Ha saya lebih selesa jadi rakyat biasa. Apa jadi million A, billion A, trillion A. Eh tak boleh bawa mati juga semua ni pak cik mak cik oto aro. Biarlah hidup ala kadar ya Allah, syukur alhamdulillah. Biar semua orang pandang rendah kita, pandang kita Yelah miskin ke Tak apa Eh tak ada masalah <guluh> Saya ni tak boleh diperangkap dengan perang-perang saraf macam begini ha. Kau nak cerita duit cerita pangkat <guluh> Kuasa dengan saya tak payahlah Duit ni senang je pun Nak cari tapi Syukur Alhamdulillah Cukup dan sangat cukup rezeki yang Allah bagi Aku tak perlulah terhigih-higih kan Tun Nak buat konspirasi fitnah liwat Nak buat konspirasi fitnah raja-raja Pasal kes rasuah yang dorang pun tak buat dengan Anwar Saya, saya memang suka hidup begini Tun Tun eh Muhyiddin dengan kuasa-kuasa besar asyik ingat tu si Jupa Azli tu mau jadi kaya raya tu. Budu dupang. Itulah kau beri tangkap aku tujuh hari tujuh malam kau culik aku kau brainwash aku pasal duit lah pasal jawatan lah pasal liwat lah pasal raja raja nah, lah. Itulah kau terperangkap. Bagi Tun dengan Muhyiddin tu semua orang Dekat Dunia nak jadi kaya raya secara shortcut, secara express. Oh, semua orang nak jadi masyur, nak berpangkat besar. Salah Tutun Muhyiddin, kuasa-kuasa besar asing. Hmm. Salah. saya miskin ni pun tun eng eh, dengan Muhyiddin takut. <laughs> Sebab tu saya lebih suka hidup begini. Sederhana. Tak perlu pun jadi jutawan, jadi bilion, eh, jadi trilion. Eh. Apa guna jadi trilion eh macam tun, macam Muhyiddin. Pemimpin-pemimpin penyamun kalau dilaknat oleh Allah. Lepas tu tumbang di Putrajaya oleh Seju Pazli. Hahaha. <laughs> So Secara timbang taranya Aku kesian tengok tu ni ya. Gagal dia hancurkan UMNO dan Raja-Raja Melayu Sebab uh, Kekayaan Raja-Raja Melayu ni sangat Sangat banyak Memang Raja-Raja Melayu tu Jaga UMNO Lepas tu Memang am Zahid Amidi dengan Tok Mat Lama-lama lah jadi Presiden UMNO Dan timbalan Presiden UMNO Aku sokong <laughs> terkejut sekurang-kurangnya kan zai amidi dengan amno setia kepada raja dan negara sebab tu aku aku sokong ni gabungan amno dengan pakatan harapan sebab mereka menunjuk mereka tak takut tunjukkan wajah sebenar mereka depan kuasa-kuasa besar asing seluruh dunia bahawa memang AMNO dan Pakatan Harapan setia kepada raja dan negara. Dan akhirnya parti pengkhianat sebenar tu macam Perikatan tanpa nasional, parti lebar kaki judi, parti peta, ini parti-parti yang tak setia kepada raja dan negara. Jadi Pak Cik Mak Cik ini rahsia yang anda perlu tahu ya. Untuk mempertahankan kedaulatan raja-raja Melayu dan kedaulatan negara, kita orang Melayu masih perlukan amno. <laughs> kita orang Bumi Putra perlu bersatu padu bersama orang-orang Melayu. Sebab selama ni rancangan Tun dengan Muhyiddin, kuasa-kuasa besar asing, untuk hancurkan kedaulatan negara Malaysia tu senang. Kasih pupus UMNO buat selama-lamanya. Kasih pupus institusi raja-raja Melayu buat selama-lamanya. Ha. Jadi sebab tu tujuan saya jadi king ni ke baru politik Malaysia adalah selamatkan institusi raja-raja Melayu, selamatkan kedaulatan negara dan walaupun saya selalu kritik AMNO, tapi saya pun tak sampai hati nak tengok AMNO tu pupus. Sebab dalam persaingan kuasa dan politik ni secara real politiknya Kita ada satu perikemanusiaannya Kita ada satu logik dan kewarasan Kita orang Melayu, orang Bumi Putra Nak hancurkan parti Melayu Tak logik weh Itu sangat-sangat tak masuk akal <laughs> Saya tahulah tu ni ada darah Iyalah darah-darah pengkhianat petualang yang memang tak tahu malu derhaka depan raja-raja Melayu yang memang anti Melayu kita memang tahu <tuh> tapi apapun syabas dan tahniah ya atas Kehebatan percaturan kuasa yang dipertuan agung Raja-raja Melayu, Zai Amidi, Tok Mat dan Amnobiin, BN Yang telah berjaya memerangkap Tun M Sampai Tun M meroyan tak boleh terima kenyataan Amnobiin BN berkahwin dengan perkataan harapan di Putrajaya <laughs> Sampai rancangan Tun M untuk halang Anwar Ibrahim Jadi Perdana Menteri itu semua gagal <clears throat> Amnobiin BN dan Raja-raja Melayu telah uh, membantu saya ya menghancurkan master plan politik kotor Tun yang mahu halang Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. <coughs> so aku sangat gembira apabila Zaid Amidi, Tok Mat dan Amno bersama Raja-Raja Melayu upgrade game tu. Amno BN kahwin dengan Pakatan Harapan. Sebab Tun sudah pernah berkahwin dengan... Amno uh, sudah pernah berkahwin dengan Tun. Amno sudah pernah berkahwin dengan Muhyiddin, Perikatan Pencudiaan Nasional, AMNO pernah berkahwin dengan PAS. Dan memang tak salah pun, AMNO BN berkahwin dengan Pakatan Harapan. Uh, Tun M Muhyiddin dulu kahwin dengan Pakatan Harapan okey je pun, Parti Bersatu. Kenapa AMNO tak boleh? Tun M cemburu dengan kebahagiaan perkahwinan AMNO BN dan Pakatan Harapan di Putrajaya. <tun> Tun, itulah penyakit keturunan Tun ni, ya. Kita tahu, Tun, tak senang tengok orang lain bahagia. <laughs> dah, dah lah tu, Tun. Jadi, saitan, jadi iblis, jadi dajar dalam politik dunia ni. Dunia ni, tak boleh bawa mati pun. Kaya macam mana pun kau, hebat mana pun pangkat kuasa kau. Tak boleh bawa mati, Tun. Allah juga yang maha kuasa Yang maha hebat, maha tinggi, maha kaya Kita ni macam sebesar Zara je Tun <laughs> ha. Jadi itulah ya uh, Game Tun untuk memecahkan Pakatan Harapan dan UMNO BN tu Sudah gagal Untuk uh, melagak-lagakan UMNO dan Pakatan Harapan tu Tun Im sudah gagal oh. <silence> Kau besar asing Tak boleh Hancurkan UMNO <silence> BN <silence> Itu paling lawak lah ya Boleh tak kuasa-kuasa besar asing ni Berhenti masuk campur Urusan politik negara kami malulah sikit masuk campur urusan politik negara kami depan mata Ju Fazli depan mata raja raja <tuh> marah eh memang itu pun undang-undang antarabangsa mana boleh kau masuk campur urusan hal ehwal politik dalaman sesuatu negara sebab tu Malaysia kalau Amerika, Israel bergaduh dengan Rusia atau Amerika bergaduh dengan China atau Amerika bergaduh dengan negara lain, negara Malaysia bersikap berkecuali. Kalau Amerika dengan Rusia nak bergaduh, bergadulah di situ, apa masalah dengan Malaysia? Kalau Amerika nak bergaduh dengan China, bergaduh jelah. Amerika dengan China buat apa kau heret Malaysia? Begitu jugalah. Tun ni Dia nak bawa semua orang bergaduh Dia mau heret nama si Jupazli Memang kau <tongan> Penggal kepala diri sendiri Perangkap diri sendirilah Eh jam satu pagi ni pun ramai orang menengok wow. Apalagi rahsia kamu mau tahu? banyak lagi rahsia yang aku simpan weh. Rahsia yang lain Kenapa Tun M ni tak boleh terima kenyataan Anwar Ibrahim jadi Menteri Keuangan, jadi Perdana Menteri ke-10? Sebab tu dengan anak-anak dia dah memang tak boleh merompak di Putrajaya. <laughs> lah, Bila Anwar Ibrahim jadi menteri keuangan, dia jaga semua duit keluar masuk di Putrajaya projek keluar. Kan? Memang nama Tun Em eh, dengan anak-anak dia tak tersenarai dengan kroni-kroni dia. <laughs> jadi kita fahamlah kenapa tu tu kan. Oh saya rasa Anwar Ibrahim memang tak mampu nak mentakbir di Putrajaya. Tun, kami rakyat ni fahamlah Tun ni bersama anak-anak Tun. Semua Perdana menteri sebelum ni Tun senanglah melobi dapat projek, bolehlah merompak projek dengan kroni-kroni dengan anak-anak. Sekarang ni Anwar Ibrahim jadi menteri kewangan mana sudah boleh melobi projek, merompak projek. Jadi tun kalah tu kalahlah tun uh, orang orang <laughs> orang orang saya semua menang di Putrajaya dan istana siapa orang orang saya tunah yang di pertuan aku raja raja Melayu Zai Din Najib Tunkal Anwar Ibrahim Pakatan Harapan UMNO, BNG, Sjarif tun pun senang betul kena perangkap. tulah lain kali janganlah terlampau Pandang rendah dengan kehebatan orang lain. Bukan Tun Im saja yang hebat dekat dunia ni, ya? Tun, dunia ni berputar macam roda. Dulu Tun di atas, kini Tun di bawah. Saya harap Tun sempat bertaubat sebelum mati dan minta maaf dengan Juvaslia. Ya? Banyak dosa Tun dan keturunan Tun kepada saya marah keturunan tun yang kurang ajar dan biadab ni buat konspirasi fitnah liwat ke atas saya dan datuk sri Anwar ibrahim kena minta maaf dengan saya ya sebelum mati saya takkan lepaskan <laughs> malu kantoi Surulah orang-orang Tun tangkap saya. Happy ending kan? Percaturan kuasa saya, Tun. Oh. Sad ending untuk Tun. <laughs> Kenapa dia punya ending sedih untuk Tun? Oh iya, Tun kan. Gagal halang Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri 10. Gagal hancurkan dan pupuskan UMNO. Gagal hancurkan kuasa raja-raja Gagal hancurkan Jufazli Memanglah sad ending Sedih, kesian Tun <coughs> Jadi Tun Apapun Cyber Trooper, Cyber Trooper tu Muhyiddin Kalau satu dua bulan Kamu masih tak boleh move on Terima kenyataan Anwar Ibrahim Sudah jadi PM ke-10 Sudah jadi Menteri Keuangan cepat-cepatlah anak-anak tu dengan anak-anak mu'idin ni kan bawa bapa dia orang ni jumpa doktor gila. Ya Allah kasihan aku tengok. Kemroyan hari-hari. Tun Em nak tumbangkan Anwar tiga bulan tahun depan ni. Tun tak payahlah Tun nak tunggu saya hantam Anwar Ibrahim. Tak adanya tujuan saya tumbangkan semua Perdana Menteri di Putrajaya tu inilah nak angkat Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri nak tumbangkan semua kerajaan yang tak ada guna tu tujuan dia nak kasih kahwin UMNO BN dan Pakatan Harapan supaya jadi kerajaan yang lebih power yang lebih stabil yang lebih berjiwa rakyat yang boleh memajukan negara haa <coughs> Jadi kalau Tun tak boleh terima takdir perkahwinan UMNO-BN dan Pakatan Harapan, apa kata Tun dengan pejuang berkahwinlah dengan perikatan Perjudian nasional. Tak payah malu-malu jangan sembunyikan. Pernikahan Tun dengan Muhyiddin di Thailand itu. Jangan sembunyi, seluruh dunia tahu. Helah politik Tun dengan uh, pejuang Perikatan Perjudian Nasional ni ya. Ha. Dia senang je secara logik kan. Kalau kita sudah bosan jadi single ya, tunem, Kita sakit hati tengok orang yang sudah berkahwin, berumah tangga. Kau kahwin lah. Tak ada guna kau nak sihir-sihir rumah tangga orang. Nak cemburu, nak dengki. Kau nak maki rumah tangga orang, perkahwinan orang. Tak ada guna. Sebab aku kesian tengok Tun ni menyeksa diri sendiri. Jadi Tun pun berkempen PRU15. UMNO BN akan bergabung dengan Pakatan Harapan. Tun, senjata ni tak kuat lah Tun. Tak kuat. Sebab rakyat tak hairan pun. Apa tak ada masalah pun. UMNO BN dan Pakatan Harapan berkahwin. Sebab Perikatan Nasional tolak kerajaan perpaduan yang di agung Kan? Jadi baru berapa hari Amno BM berkahwin dengan Pakatan Harapan di Putrajaya. Tun sudah takut tengok kebahagiaan Amno BM dan Pakatan Harapan. Tun, Tun buatlah parti baru lagi. Ha. Buat banyak-banyak parti baru ha. Tanam pokok baru banyak-banyak <laughs> Buatlah Kasih kahwin semua pokok-pokok baru tu ha. Tun Oh Tun Marah Lain kali Kalau tanam pokok baru tu Jangan main liwat meliwat. Memang pokok baru tu tak subur kalau main liwat meliwat. Ha. Mana boleh kita buat anak kalau main lubang belakang main liwat meliwat ni. Macam mana pokok tu nak berbuah, nak tumbuh subur? Tak terbantu kalau asyik-asyik tu bagi baja liwat meliwat. Kalau tu nak tahu kenapa pokok-pokok baru tu tu semua sudah hancur, pupus. Baru berapa tahun ditanam pokok baru tu, sudah hancur dan pupus. Sebab dalam kepala tu dengan Muhyiddin liwat-meliwat, liwat-meliwat. Boleh tak sebelum Tun mati, Tun minta liwat dengan seseorang? Marah. Ini karma disebabkan otak hang ni kotor oleh projek liwat meliwat kau nampak semua orang dalam kepala otak hang orang ni kalau minta diliwat dengan Anwar ni memang meletup aku punya wayang ni si Ju ni muka yang semuka jambu ni meletup blockbuster ni aku punya wayang fitnah liwat 3.0 ni kalau aku suruh Ju Pazli minta diliwat dengan Anwar ha ambek kau hancur tunim oleh Jupasli. Hmm, marah. <laughs> Lain kali kalau nak buat konspirasi fitnah liwat tu jangan suruh Jufazli... Itu namanya menempa maut gantung kepala diri sendiri. Ya Tun Em, Lain kali suruhlah cucu cicit hang yang minta diliwat. Ah itu itu senang projek dia tak kantoi. Ha. <coughs> jadi saya nak bagi tahu dengan Tun semua rahsia-rahsia Tun ni untuk hancurkan AMNO, hancurkan raja-raja, hancurkan Anwar tu terbongkar semua tu sebab konspirasi fitnah liwat yang tak jadi. Tu nak guna nama Jupazli, nak guna nama Anwar Ibrahim. Tun Anwar Ibrahim tak ikut cakap Tun M sampai sekarang Tun M sakit hati Anwar Ibrahim ikut cakap saya Raja-raja ikut cakap saya Zainal Amidi ikut cakap saya Amno BN ikut cakap saya Tun begitulah ya Tun kena banyak lagi belajar Mencatur kuasa dunia ni Dengan Jufazli Syiaman uh, Tua ni tidak semestinya tahu segala-galanya ya dan muda ni tidak semestinya uh, bacul, jahil dan bodoh Don't judge a book by its cover Kita tidak boleh judge otak manusia dari luar Tun Jadi apapun terima kasihlah, lah Tun Sebab tunjukkan wajah sebenar depan saya Tun memang sangat takut dengan saya sampai tu Nak buat konspirasi fitnah liwat untuk memperalatkan Jufazli Syamad bagi menghalang Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri ke-10. So saya ingin katakan saya tak boleh tunaikan permintaan Tun M Muhyiddin dengan anji anjing-anjing kurap dia untuk buat filem liwat 3.0 tu ya. <laughs> anjing-anjing kurap Tun M sini steady ya jangan marah ya. <laughs> Memang saya ni uh, <coughs> saya bukan pelakon filem lucu. Saya bukan pelacur politik Tun M. Dan ini adalah mesej saya kepada kuasa-kuasa besar asing. <coughs> Disebabkan konspirasi wayang fitnah liwat 3.0 ni ke atas Jufaz Tidak Anwar Ibrahim. Asyik-asyik tangguh, postpone, terbengkalai dia punya projek. Maka inilah hasilnya Tun M. Anwar Ibrahim sudah pun tiga minggu. Dua minggu, satu minggu jalankan tugas sebagai Perdana Menteri, sebagai Menteri Keuangan. Tun M pun dah tak dilayan oleh Datuk Sui Anwar Ibrahim. <laughs> Tun M meroyan sendiri-sendiri macam orang gila. Kesian aku tengok Tun M. Tun, dah hilang bisa ular kobra dalam diri Tun. Ya. Tak boleh terima kenyataan kalah oleh Anwar Ibrahim Tun M. <tik> tak boleh terima kenyataan Anwar Ibrahim sudah berjaya melepasi semua perangkap-perangkap konspirasi politik kotor Tun M tu, konspirasi fitnah liwat. Konspirasi nak pecah-belahkan PKR Konspirasi politik nak pecah-belahkan Pakatan Harapan Konspirasi politik nak pecah-belahkan UMNO-BN Pakatan Harapan Konspirasi politik nak hancurkan Raja-Raja Semua Konspirasi politik untuk hancurkan Fazli pun tak <tuh> ada kan? eh, Sebab itulah Tun meroyak macam orang gila Kesian saya tengok Jangan lupa makan ubat gila ya Tut Memang orang-orang gila sakit mental ni Sudah tiga minggu tak boleh terima kenyataan Papa Anwar Ibrahim saya jadi Perdana Menteri ke-10 Ada lagi tu kan orang komen Jufazli memandangkan anda sudah berjaya tumbangkan semua Perdana Menteri Apalagi lepas ni giliran Anwar lah tumbangkan <laughs> Saya nak bagi tahu ya dengan pak cik mak Arum di sini. Datuk Sri Anwar Ibrahim tu orang saya. Orang kuat saya. Dia, Dia macam bapa saya, macam ayah saya, macam papa saya. Terimalah kenyataannya sudah tamat sejarah tumbang-tumbangkan Perdana Menteri ini. Sekarang kita fokus untuk memajukan negara dan membantu Datuk Sri Anwar Ibrahim menjaga kestabilan ekonomi politik negara demi kemajuan rakyat. Tak payahlah Tun M. Muhyiddin, kuasa-kuasa besar asing syok sendiri nak mengharap saya ni tumbangkan Anwar Ibrahim tiga bulan akan datang. Tak adanya, ya? Tak akan. saya akan kekal menyokong satu penggal lima tahun pemerintahan Datuk Sui Anwar Ibrahim dan Kerajaan Agung Kerajaan Rakyat yang baru di Putrajaya. Tunya Muhyiddin Pandai-pandai uh, korang lah korangnya Rekrut lah orang yang paling hebat Macam mana pun Memang susah Nak tumbangkan kerajaan Anwar Ibrahim Yang ada dua per majoriti Sokongan ahli dari parlimen ni Zia Amidi kekal jadi Presiden UMNO Tok Mat kekal jadi Presiden UMNO Sampai tahun uh, penggal yang baru ni Memang susahlah UMNO BN tu Nak diceraikan dengan Pakatan Harapan di Putrajaya jadi, Tun, terimalah hakikat ni, ya. Uh, bermula tahun 2023 nanti. Hanya orang-orang gila sahaja yang nak tumbangkan kerajaan agung, kerajaan Datuk Suy Anwar Ibrahim, kerajaan rakyat yang sudah menang besar PRU15. So, Tun M, ini semua rancangan politik siapa? Betul. Semua ni rancangan politik Ju Fazli. Di belakang tabir, percaturan kuasa Malaysia. <laughs> Sekian. Wa'alaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Checkmate dan masuk perangkap 100 kali ya Tun M hancur oleh Jufazli Syamat sebab Tun M ni terlampau gila buat konspirasi fitnah liwat depan Jufazli untuk halang Anwar. Akhirnya konspirasi liwat ni memakan diri Tun M. Sampai semua rancangan Tun M hancur oleh Yang di-Pertuan Agong, oleh raja-raja. Daulat tuanku yang dipertanggung Jutaan terima kasih kerana membantu Percaturan kuasa game baru kita ini Untuk kasih hancur dan pupuskan Ejen kuasa besar asing tak berguna tu Tun M Yang meroyan jadi orang gila Dia tak boleh move on Tak boleh terima kenyataan Anwar Ibrahim Jadi PM ke-10 Sekian Terima kasih rakyat Malaysia Terima kasih seluruh dunia Tun M kalau tak boleh terima kenyataan juga Anwar Ibrahim tu jadi Perdana Menteri ke-10, Tun M gantunglah kepala sendiri. Ah, Tun M boleh bunuh saya juga sebab saya yang mastermind ni. Bye-bye <laughs> semua. Jumpa lagi. Good night.